merchandise and product display. Scoring SR Sports. Scoring SR Sports. We are having a great only today for the remaining few hours of the Sepang birthday. Just walk the SR Sport. Don't be shy, just get over here and look at us. The price is only 680 ringgit. 600. This Sepang Grand Prix is only an annual. Tuan-tuan jemput masuk ke bus RCB. Ada wardrobe yang RCB, KYT, Suami dan juga ada rider daripada Gracie Moto3, rider Gabriel Rodrigo dan rider Ricardo Rossi. Tuan-tuan sekarang ini berlangsung sesi meet and greet. Rider kita telah pun sampai. Ladies and gentlemen, our rider Gabriel Rodrigo and Ricardo Rossi. Rider daripada Gracie Moto3 sedang berada di booth RCB. Ladies and gentlemen, right here, right now, happening right now. Rider from Gracie Moto3 is with us. Rider Gabriel Rodrigo and Ricardo Rossi. Tuan-tuan sekarang ini sedang berlangsung sesi meet and greet bersama rider Gracie Moto3. Gabriel Rodrigo hanya perlu berada sampai anda akan dapat poster ditandatangan oleh rider-rider serta bergambar bersama rider-rider anda. Tuan-tuan yang di luar sana sekarang ini di booth RCB sedang berlangsung sesi meet and greet dengan rider daripada Gracie Moto3, rider Gabriel Rodrigo dan juga Ricardo Rossi. Jangan lepaskan peluang ini tuan-tuan, hanya perlu beratur sahaja. Join the queue, join the line. Ricardo Rossi. Ladies and gentlemen, happening right now at RCB booth, we have not one but two riders from Gracie Moto3, rider Gabriel Rodrigo and Ricardo Rossi for the meet and greet session. Just join the line, bring anything. Posters is provided. Tuan-tuan nak sign dekat baju pun boleh, dekat topi pun boleh, tapi helmet dulu dekat KYT yang dia bawa. Bagi rider kita sign pun boleh, tak ada masalah. Sebab rider kita sekarang ada bersama-sama kita di booth RCB bagi sesi meet and greet session. Jangan lepaskan peluang ini tuan-tuan. Rider bersama-sama kita di booth RCB, rider daripada Gracie Moto3. Boleh selfie, boleh ambil gambar, tak ada masalah. Rider memang sporting habis. Bukan satu tapi dua rider kita bawa untuk anda di booth RCB. Gabriel Rodrigo, Ricardo Rossi. Mereka baru saja menyelesaikan perlumbaan putus mereka sebentar tadi. Dalam kepadatan mereka meluangkan barang. Ada orang dah bawa helmet siap. Boleh, tak ada masalah. Alright. Jemput masuk tuan-tuan, silakan masuk ke booth RCB. Sekarang ini sedang berlangsung sesi meet and greet dengan rider daripada Moto3, tim Moto3, tim Gracie Moto3, rider Gabriel Rodrigo for the meet and greet session. Saya tak ganti berapa lama mereka akan ada di sini, tapi masa mereka memang tehat, masa mereka suntuk. Jadi jangan lepaskan peluang anda untuk bertemu beramah mesra dengan rider-rider kegemaran anda. Sekarang ini rider yang kami bawakan untuk anda, rider Gabriel Rodrigo dan rider Ricardo Rossi. Mereka memang sporting habis, banyak semua peminat. Keren, ramai banget sih. Boleh nak selfie, boleh nak ambil gambar mereka saja pun boleh. Nak ambil dengan
wait for them to immediately to make anything. Posters is provided. Join the queue, wait for your turn, and you can shake hands with the riders. You can take photos with the riders. You can take an autograph with the riders. Happening right now, right here at RCB booth. Meet and greet session. We're running Gabriel Rodrigo, the rider Ricardo Rossi. Sekarang ini di booth RCB sedang berlangsung sesi meet and greet bersama dua rider daripada RCB Moto3, yaitu rider Gabriel Rodrigo dan juga Ricardo Rossi. Jangan lepaskan peluang ini, hanya perlu beratur, tak perlu bawa apa-apa poster kita sediakan. Kita hanya perlu beratur sahaja. Korang akan berpeluang berjumpa dengan rider Moto3 daripada RCB Moto3. Mereka ini baru sahaja menyelesaikan perlumbaan mereka dalam keberatan. Mereka meluangkan masa juga untuk bertemu dengan peminat-peminat hanya di booth RCB. Ladies and gentlemen, happening right now, we have a meet and greet session with two riders from RCB Moto3. Now we don't need to pay anything. Posters is provided. All you need to do is just join the queue and you will get a chance to meet the riders. Tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ini di booth RCB sedang berlangsung sesi meet and greet bersama dengan rider-rider daripada RCB Moto3. Mereka di sini untuk bertemu anda dan jangan lepaskan peluang. Hanya perlu beratur, tak perlu bawa apa-apa. Hanya perlu beratur, poster kita sediakan. Tuan-tuan hanya perlu beratur sahaja. Beratur dan akan berpeluang bertemu dengan rider-rider RCB Moto3, Gabriel Rodrigo, Ricardo Rossi. Untuk anda hanya di booth RCB. Poster bukan satu, dua poster. Dua poster dapat bawa balik. Dua poster berautograf dapat bawa balik. Jadi jangan lepas dibuka. Lain masa dibuka untuk bertemu. Setakat ini lain masa dibuka. Nanti kalau lain tutup saya tak dapat apa-apa. Sekarang ini lain masa dibuka. Tuan-tuan hanya perlu beratur saja untuk bertemu dengan dua rider daripada RCB Moto3. Sila nak beratur dekat mana kita tengok ada satu orang yang ramai-ramai beratur. Join the queue. Beratur sahaja, tak perlu bawa apa-apa. Poster disediakan. Baik, kalau boleh anak-anak saya nak pesan juga bagi mereka yang nak beratur, kalau boleh segerakan pergerakan. Kita tak tahu berapa lama lagi kita akan berada dengan kita kalau boleh kita nak seramai yang boleh dapat bertemu dengan rider. Jadi kalau dapat ambil gambar, dapat berjumpa, dapat bersalam, peluk, dapat autograf, bergerak, bagi peluang orang kat belakang juga. Just join the queue. Posters is given. Posters is provided. All you need to do is just join the queue. Tuan-tuan dan puan tak perlu nak bawa apa-apa, nak banyak bawa apa-apa.